Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Akhirnya, Sultan Pahang bertitah lagi Sultan Pahang bersuara Ini berkait dengan polemik isu 3R Kali ini bukan calang-calang Perkataan atau titah yang dikeluarkan oleh Sultan Pahang Baginda berkata berhenti jadi badut polemikkan isu 3R Sultan Pahang tegur siapa? Pastinya teguran ini bukan sekadar mengingatkan pembangkang tetapi juga kerajaan. Saya sebagai uh, rakyat Malaysia juga menyeru supaya isu 3R ini dihentikanlah. Kalau nak berpolitik politiklah secara matang, tak usahlah menggunakan isu 3R ini kerana penggunaan isu 3R bukan saja membuatkan negara ini huru-hara haru biru tetapi ianya tidak akan membawa apa-apa makna untuk kita semua bak kata pepatah yang kalah jadi abu yang uh, yang kalah jadi arang yang menang jadi abu uh, lebih kurang macam itulah jadi tiada apa-apa manfaat sebelum kita teruskan izinkan saya untuk berkongsi satu manfaat untuk anda semua yaitu produk yang boleh membantu anda yang ada penyakit gout, kencing manis dan tinggi darah. Cepat beli atau buka big produk ini kerana ianya murah sekarang dan sudah ramai yang membeli. Mereka nyatakan dalam testimoni membantu untuk menangani masalah gout, tinggi darah dan kencing manis. Cepat beli selagi harganya sekarang ini murah, tak lama lagi akan Naik semula harganya dan ini promosi untuk sepanjang bulan Ramadan dan juga menjelang Syawal nanti. Okeylah, terima kasih kerana menyokong saya untuk dalam membeli produk tersebut. Saya bukan jual lubat tapi sekadar kongsi dengan anda. Baik Sultan Pahang Sultan Abdullah yaitu Din Al Mustafa Bilah Shah bertitah supaya semua pihak berhenti menjadi badut yang mempolimikkan isu raja agama dan kaum tiga r. Baginda mahu pemimpin politik bertindak sebagai jambatan perpaduan yang menyatukan rakyat, bukannya mencetus api yang membakar hubungan harmoni yang telah lama terbina. Berhentilah daripada menjadi badut yang mempolemikkan isu raja, agama dan kaum 3R sehingga mencetuskan pertelingkahan dalam kalangan masyarakat. Biarkanlah pentas ini terus tenang, kata uh, titah Baginda. Tanpa drama yang menyakitkan, berdialoglah guna akal dan hati, bukannya bermonolog guna nista dan benci, titah Paduka Baginda menerusi Facebook Kesultanan Pahang. Baginda bertitah demikian ketika berkenan berangkat memasyurkan nama Masjid Baharu Kampung Durian Hijau dengan nama Masjid Abdul Rahman Ibn Ar Auf Kampung Durian Hijau. Sementara itu, Baginda Al Sultan menyambut baik kenyataan Menteri Besar Pahang Datu Sri Wan Rosdi Wan Ismail baru-baru ini yang menekankan bahawa pemimpin bertanggungjawab menjadi pendamai bukan pencetus perbalahan. Baginda mengingatkan pertelingkahan kaum dan agama jika tidak dibendung dengan bijaksana mampu membawa malapetaka. Kita tidak mahu sejarah hitam itu berulang. Hanya kerana kealpaan kita dalam mengurus isu sensitif ini dengan hikmah dan bijaksana titah paduka baginda. Paduka baginda turut mengingatkan semua rakyat, tidak kira Muslim atau bukan Muslim <coughs> agar tidak mudah melatah dan membuat spekulasi sehingga meruntuhkan keharmonian yang dibina. Hasil daripada sikap saling menghormati dan toleransi selama ini. Hormatilah antara satu sama lain, jagalah sensitiviti agama, antara agama dan kepercayaan. Jangan sesekali kita biarkan kejahilan dan keangkuhan merosakkan apa yang telah lama kita bina bersama titah baginda. Mengakhiri titah, Paduka Baginda menegaskan bahawa Negeri Pahang akan terus bernaung di bawah kedaulatan dengan agama Islam tetap teguh menjadi tiang seri yang menyuluh jalan kehidupan rakyatnya. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe, berhenti jadi badut polemikkan isu 3R, siapa yang Sultan Pahang Tegur. Ha, anda mungkin boleh teka, tapi siapa-siapapun orang itu, kita semualah yang bertanggungjawab menjaga negara ini. Sekian untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Kemarin kita dikejutkan dengan satu pendedahan menyatakan bahawa speaker Dewan uh, Dewan Undangan Negeri Sabah kononnya didakwa terlibat rasuah sebanyak 350.000. Hari ini satu pendedahan yang luar biasa. Perlukah Speaker Dewan Undangan Negeri Sabah ini letak jawatan kata uh, warisan rasuah atau tidak Speaker Sabah perlu letak jawatan. Sebelum kita teruskan apa pendapat anda tentang ge uh, permohonan warisan ini supaya Speaker Dewan Undangan Negeri Sabah patut letak jawatan? Mungkin itu adalah tanggungjawab yang perlu dipikul ataupun perlu dihadapi oleh speaker Dewan Undangan Negeri Sabah, kata netizen. Dan ada juga yang menyatakan supaya siasatan berjalan dengan lancar. Hari ini, kata wakil warisan ini rasuah atau tidak speaker perlu letak jawatan apa pula pendapat anda Se uh, sebelum itu siapa yang ada masalah kencing manis gout dan tinggi darah ada saya kongsikan produk ini sangat baik harganya sekarang jatuh apa nih? ya ada harga durian runtuh sempena menjelang raya uh, beli cepat sebab tidak lama lagi harganya akan turun, uh, akan naik lagi semula. Dan lebih lagi ramai orang telah membelinya dan menyatakan mereka telah dibantu untuk proses penyembuhan dan melegakan penyakit kencing manis dan gout. Terutamanya gout. Okey, saudara-saudara sekalian. Adun warisan Justin Wong menggesa. Speaker Dewan Undangan Negeri Sabah, Dun Sabah, Kazim Ahmad Yahya meletakkan jawatan tanpa mengira sama ada dia terlibat atau tidak dalam dakwaan menerima rasuah sebanyak RM350,000. Katanya, langkah itu penting bagi mempertahankan prinsip pemisahan kuasa antara eksekutif, legislatif dan kehakiman. Asas utama bagi mencegah penyalahgunaan kuasa serta penularan rasuah katanya. Speaker adalah pemimpin dan pengawal perjalanan sidang Dewan. Namun, pendedahan perbualan yang menunjukkan dia terlibat dalam urusan perniagaan menimbulkan persoalan mengenai kemungkinan penyalahgunaan kuasa. Ini mencemarkan kredibiliti sistem pemisahan kuasa katanya dalam kenyataan media hari ini. Terdahulu, Malaysia Kini melaporkan kemunculan satu lagi video berkaitan skandal di Sabah yang memaparkan perbincangan melibatkan Kazim. Usahawan yang mendedahkan video itu yang merupakan video ke-9 sejak November tahun lalu mendakwa telah memberi rasuah kepada beberapa adun di Sabah sebagai balasan untuk mendapatkan lesen cari gali mineral di negeri itu. Pembocor maklumat itu turut mendakwa Kadzim menggunakan kedudukannya untuk meminta projek daripada Ketua Menteri Sabah Haji Jinor. Bagaimanapun Kadzim telah pun menafikan semua dakwaan terbabit dan menyifatkannya sebagai pembohongan. Kadzim hari ini menegaskan, dia hanya meminjam RM50,000 dan tidak tahu menahu mengenai wang RM350,000 yang disebut dalam video berkenaan. Justin berkata, walaupun siasatan berkaitan dakwaan itu perlu diserahkan kepada SPRM, Kazim seharusnya berundur secara terhormat demi menjaga integriti institusi perundangan. Adun Sri Tanjung itu berkata, skandal rasuah berkenaan menimbulkan persoalan dalam kalangan rakyat mengenai sama ada. Wakil rakyat yang dipilih benar-benar berkhidmat untuk rakyat atau lebih mengutamakan kepentingan peribadi. Jika seorang wakil rakyat yang terpalit dengan skandal rasuah masih boleh mengekalkan jawatan, bagaimana rakyat boleh percaya kepada kerajaan soalnya? Apakah kerajaan Sabah mengamalkan dasar pemimpin boleh sesuka hati tetapi rakyat tidak beli bersuara sindirnya? Dia turut mengingatkan bahawa pilihan raya negeri Sabah dijangka akan diadakan tahun ini justru rakyat perlu membuat penilaian bijak sama ada Mahu terus bergantung kepada parti politik nasional atau memberi peluang kepada parti tempatan mentadbir negeri seperti yang dilakukan di Sarawak. Rakyat perlu menilai sendiri dengan semua kes rasuah dan isu pembangunan negeri. Adakah kita mahu terus bergantung kepada pihak luar untuk membawa perubahan atau kita mahu pemimpin tempatan mengurus negeri sendiri katanya lagi. Sebelum kita berpisah Sila tinggalkan juga komen anda. Apakah anda juga bersetuju bahawa Speaker Dewan Undangan Negeri Sabah perlu letak jawatan dengan segera bagi mengelakkan um, kepayahan untuk siasatan atau melancarkan siasatan tanpa sebarang gangguan. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda.